Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang amat berbahagia Tun Ahmad Fairuz Syekh Abdul Halim Timbalan yang dipertua perkim kebangsaan ya, Yang berhormat Datuk Panglima Perang Datuk Haji Muhammad Nasaruddin Haji Daud Exco Kerajaan Negeri Kelantan bagi mewakili pengurusi bahagian Negeri Kelantan Naib-naib yang dipertua Perkim Kebangsaan iaitu yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Fitri Abdullah yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Ridwan T. Abdullah yang berbahagia Profesor Dr. Ramli Abdullah yang berbahagia Tan Sri Dr. Muhammad Yusuf Nur Para perwakilan dari negara Brunei Darussalam, Singapura dan Indonesia Seterusnya para hadirin perwakilan persidangan dakwah kebangsaan sekalian Terlebih dahulu saya ucap terima kasih kepada pedak perkim yang menganjurkan persidangan dakwah kebangsaan yang bertajuk menjaga umat. Saya bersyukur kerana diberi peluang untuk menyampaikan sedikit pandangan saya terhadap dakwah dan terhadap agama kita, agama Islam. Kita harus pegang kepada kenyataan. Yaitu di waktu ini umat Islam umumnya menghadapi banyak masalah. Di mana mana saja kita dapati umat Islam ditekan, dihina, dipermainkan. Demikianlah keadaan umat Islam di negara-negara Islam sendiri yang terpaksa berhijrah, meninggal negara Islam untuk mencari perlindungan di negara bukan Islam. Ini bermakna bahawa pentadbiran negara Islam itu sendiri menekan orang Islam sehingga mereka terpaksa mencari perlindungan bukan daripada negara Islam yang lain tetapi sebaliknya di negara bukan Islam. Apakah sebabnya yang ini berlaku? tentulah kita berpendapat bahawa pentadbiran orang negara Islam tidak begitu baik tidak begitu pegang kepada ajaran-ajaran Islam sedangkan ajaran Islam itu adalah ajaran yang baik dan kita diberi panduan yang cukup dalam apa yang dikenali sebagai cara hidup Islam tetapi oleh kerana salah faham, perbezaan pendapat dan sebagainya, kita dapati pentadbir is, negara Islam menekan orang Islam sehingga mereka terpaksa tinggal negara mereka dan pergi mencari perlindungan di negara bukan Islam. Kita yang terlibat dengan dakwah Islam harus selidik harus kenal pasti apa sebabnya yang orang Islam sendiri menolak negara Islam. Kalau kita berdakwah, kita perlu mempunyai ilmu yang cukup berkenaan dengan agama Islam sama ada amalan kita itu mengikut ajaran Islam ataupun tidak. Ajaran Islam meliputi keseluruhan kehidupan kita. Sebab, sebab, kita sedar bahawa cara hidup Islam sudah pun disenaraikan di panduan dalam Al-Quran tetapi ternampak bahawa kita tidak patuh kepada cara hidup, tidak amal cara hidup Islam. Kenapakah ini berlaku? Sebenarnya kita dapati dalam di kalangan umat Islam terdapat banyak pecah belah antara mereka. Sehingga mereka bermusuh sesama mereka. Mereka mengikut mazhab-mazhab tertentu, mengikut ajaran-ajaran tertentu yang berbeza antara satu dengan yang lain. Dan perbezaan ini menyebabkan kita bermusuh sesama kita. Dan dengan itu kita tidak dapat amalkan cara hidup Islam kerana Islam menegaskan bahawa orang Islam itu adalah bersaudara. Sebaliknya kita dapati mereka bukan saja tidak bersaudara, sebaliknya mereka memusuh, berperang sesama mereka mereka mencari alasan kenapa mereka menolak keislaman puak lain kerana perbezaan tafsiran, perbezaan pendapat akan apa dianya ajaran Islam. Sebab itu di waktu ini kita dapati agama Islam, orang Islam, negara Islam ditekan, ditindas dan dihinakan. Sebab itu juga kita perlu kaji semula apabila kita berdakwah sama ada dakwah kita itu benar-benar berasas kepada ajaran Islam. Saya bukanlah seorang ulama. Ramai yang berkata saya tidak berhak untuk bercakap berkenaan dengan agama Islam kerana saya tidak dilatih dalam bidang ini. Tetapi oleh kerana diserang oleh ramai pihak yang mempertikaikan pengetahuan saya maka terpaksalah saya rojok balik kepada punca utama ajaran Islam punca utama ajaran Islam ialah Al-Quran tanpa Al-Quran tanpa wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu tidak ada agama Islam. Agama Islam ialah agama yang disampaikan kepada Nabi Muhammad untuk disebar ke seluruh umat manusia. Dengan itu maka wujudlah agama Islam dan banyaklah kejayaan yang dicapai apabila ramai dari puak jahiliah menerima agama Islam apabila mereka menerima agama Islam seperti yang diajar dan ditunjuk oleh Nabi Muhammad mereka berjaya demikianlah kejayaan mereka sehingga Islam berkembang dalam masa yang singkat berkembang daripada benua negara China sehingga ke negara Sepanyol seluruh dunia pada masa itu demikianlah kejayaan dakwah Islam sehingga begitu ramai sekali umat manusia menerima agama Islam tetapi hari ini keadaan tidaklah seperti di masa itu kita dapati bahawa orang hilang Islam agama Islam dihina dipermainkan dan banyaklah tindakan-tindakan yang diambil oleh orang Islam yang sebenarnya bukan berasas kepada ajaran Islam. Kerana kita merasa marah marah kepada orang yang menghinakan umat Islam, kita mengambil tindakan yang dilarang oleh agama Islam umpamanya kita letupkan diri kita dengan bom yang mem membunuh ramai orang yang tidak pun bersalah dalam tindakan yang dibuat terhadap agama Islam. Harus kita rojok balik kepada ajaran Islam, terutamanya ajaran daripada agama daripada Al Quran. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu bahawa kebanyakan daripada kita faham agama Islam daripada apa yang disampaikan kepada kita oleh pemimpin-pemimpin ataupun guru-guru kita. Tetapi saya berpendapat bahawa ada kepentingan untuk kita faham ajaran yang terdapat dalam al-Quran berkenaan dengan cara hidup orang Islam. Tetapi Al-Quran adalah dalam bahasa Arab dan kebanyakan daripada kita tidak faham bahasa Arab. Sebab itu kita tak faham apa yang terdapat dalam Al-Quran. Ya kita boleh baca, kita boleh hafal tetapi kebanyakan daripada kita tidak tahu banyak panduan, panduan yang terdapat dalam Al-Quran. Saya akui bahawa saya terpaksa baca Quran dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Kerana itu adalah bahasa yang saya faham. Dan apabila saya baca Quran dalam bahasa Melayu dan Inggeris, saya dapat banyak panduan yang saya lihat tidak diamalkan oleh orang Islam sendiri. Sebab itu amat penting sekali kita cuba faham ajaran Islam, ajaran dalam al-Quran dalam bahasa yang kita boleh faham. Dan apabila kita baca dalam bahasa yang kita faham, maka barulah kita akan dapat panduan tentang cara hidup Islam dan apakah ajaran Islam yang sebenarnya. Kerana kadang-kadang kita tertarik dengan kepimpinan tertentu yang memperalatkan agama untuk kepentingan lain. Dengan itu kita tidak lagi pegang kepada ajaran Islam yang sebenar. Ya kita sembahyang, puasa, keluar zakat, buat kerja haji, mengucap dua, dua kalimat syahadat. Tetapi itu adalah untuk diri kita tidak untuk keseluruhan umat Islam. Kita perlu beri tumpuan juga kepada fardu kifayah yang menunjuk cara hidup orang Islam. Kalau kita pegang kepada fardu kifayah, panduan yang terdapat dalam Al-Quran, saya yakin kita akan berjaya di dunia ini dan dapat mempamerkan kebaikan agama Islam mempamerkan kebaikan agama Islam amatlah penting. Karena itu adalah cara mendakwah yang berkesan. Kita dapati ada yang berpendapat bahawa kemiskinan cara hidup yang tidak baik mencerminkan orang yang pegang kepada ajaran Islam. Itu menolak Siapa saja daripada ajaran Islam kerana mereka lihat ramai orang Islam yang tidak berjaya. Sebenarnya dakwah yang berkesan ialah kejayaan umat Islam. Kejayaan hidup mereka. Bukan semata-mata dalam bidang agama tetapi dalam bidang lain juga. Hari ini kita lihat orang Islam diserang dan ditekan tetapi mereka tidak mampu untuk pertahankan melindungi orang Islam seperti yang dikendaki oleh Al-Quran. Al Sebabnya ialah kerana mereka tidak ada ilmu pengetahuan yang akan membolehkan mereka mempertahankan diri mereka di zaman ini. Yang diperlukan bukan apa yang dilakukan oleh Nabi. Walaupun kita anggap itu sebagai sunnah Nabi Dan kita perlu ikuti Tetapi kita tidak ikuti maksud sebenarnya sunnah Nabi Umpamanya kita disuruh mempertahankan Melindungi orang Islam Tetapi di zaman Nabi Melindungi orang Islam Memerlukan kekuatan yang tidak canggih pada pendapat kita sekarang mereka perlu kepada alatan di zaman itu untuk peperang mereka perlu kepada pemanah, tombak uh, segala senjata yang dahulu. Di zaman ini alatan itu tidak akan menyelamatkan orang Islam. Sebab itu kita perlu kuasai ilmu-ilmu yang akan memberi kebolehan kepada kita mencipta barangan moden, barangan baru yang mampu melindungi umat Islam. Tetapi oleh kerana tekanan kununya kita perlu hanya belajar berkenaan dengan agama Islam tetapi tidak berkenaan dengan ilmu-ilmu yang lain. Hari ini umat Islam umumnya ketinggalan dalam bidang ilmu yang boleh menyelamatkan umat Islam kita perlu bantuan daripada pihak lain kerana kita tidak mampu mengadakan alatan-alatan ini yang dibuat oleh kita sendiri sebab itu sementara kita mempelajari agama Islam berkenaan dengan ajarannya kita juga perlu menguasai ilmu yang akan memberi kebolehan kepada kita untuk mencipta cara-cara moden, cara-cara baru dalam perlindungan umat Islam. Karena melindungi umat Islam adalah satu kewajipan bagi kita. Jangan kita ketepikan ilmu yang lain yang juga akan meng, meng, meng bolehkan kita mengamalkan ajaran Islam. Sebab itu kejayaan umat Islam amatlah penting. Kita tidak nak melihat kemiskinan terdapat hampir di seluruh umat Islam. Pentadbiran yang tidak baik didapati di negara Islam. Dengan itu Islam tidak mencerminkan sesuatu yang menarik kepahaman dan sokongan dari pihak yang lain. Sebaliknya kalau kita mempunyai negara yang ditadbir dengan baik, yang tidak zalim, yang memberi tempat kepada agama kita tanpa menghalang amalan agama lain, saya kalau kita tidak dapat mentadbir negara kita dengan baik, maka dakwah kita tidak akan berkesan. Ini adalah perkara yang amat penting. Dan kalau kita ingin berdakwah bukan saja dengan mencerita berkenaan dengan apa yang berlaku di zaman dahulu tetapi sebaliknya kita perlu faham keadaan di zaman sekarang ini berbeza dan kita tidak boleh mengalun-alukan dan berbangga dengan kejayaan peperangan badar kejayaan peperangan dahulu semata-mata kerana di waktu ini kita tidak mampu mencapai kejayaan sebab itulah dalam usaha kita untuk mengembangkan agama ajaran agama Islam bukan saja kepada orang bukan Islam tetapi di kalangan orang Islam sendiri dalam usaha kita menerangkan kita naklah berpandu kepada ajaran Islam yang sebenar dan bukan mengikuti kumpulan itu dan kumpulan ini mazhab itu dan mazhab ini inilah yang saya harap apabila kita membincang berkenaan dakwah kita pegang kepada kenyataan bukan cerita-cerita yang dongeng yang lama cerita-cerita yang tidak benar Sebaliknya, apakah masalah kita di zaman ini? Masalah kita ialah kerana kita kekurangan ilmu untuk membantu kita mendirikan agama Islam yang sebenar. Kita kurang ilmu untuk mempertahankan umat Islam, negara Islam sehingga kita dapati negara Islam ditakbir dengan begitu buruk sehingga orang Islam sendiri meninggal agama orang negara Islam dan berhijrah ke negara bukan Islam kerana terdapat di negara bukan Islam lebih selamat orang Islam di sana di negara sendiri negara Islam sendiri orang Islam tidak selamat kerana kezaliman pentadbiran dan kadang-kadang kerana permusuhan sesama orang Islam ada amalan-amalan yang sebenarnya bertentangan dengan ajaran Islam yang diamalkan di negara-negara Islam sehingga dia menjadi satu tekanan kepada umat Islam di negara mereka sendiri sebab itu apabila kita berbingjang berkaitan dengan dakwah saya, kira, saya harap kita pegang kepada kebenaran dan bukan kita rojok kepada apa yang berlaku 1400 tahun dahulu tetapi apa yang berlaku juga di waktu ini yang mana iklim sudah bertukar dan banyak cabaran baru yang kita perlu hadapi dan cabaran-cabaran yang baru ini perlu pendekatan yang baru yang lebih sesuai untuk kita amalkan ajaran Islam yaitu untuk melindungi umat Islam daripada diserang, dihina ataupun ditawan oleh bangsa-bangsa lain. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ucap terima kasih kepada pihak Perkim yang menganjurkan dakwah persidangan dakwah kebangsaan ini dan saya harap daripada perbincangan ini dapatlah kita mengatasi banyak kelemahan yang masih ada kepada kita kerana kita terpesong daripada ajaran Islam dan lebih utamakan tafsiran oleh pihak-pihak tertentu yang sekerap kali berbeza antara mereka sehingga kita berpecah, berpuak-puak dan memusuh bermusuh sesama sendiri. Inilah sebabnya yang saya percaya pergi mengadakan persidangan ini dan saya berdoa kita dapat panduan yang terbaik dalam daripada persidangan ini. Saya ucap terima kasih kerana diberi peluang menyampaikan sedikit pandangan saya terhadap agama Islam dan dakwah Islamia dan saya harap kita akan mencapai matlamat yang kita tujukan dalam persidangan ini. dengan itu saya dengan secara resminya merasmikan persidangan dakwah kebangsaan menjaga umat. Sekian. banyu majim Bismillahirrahmanirrahim Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim merupakan NGO yang banyak melakukan misi dakwah dan pengislaman khususnya di Malaysia dan luar negara amnya Selaras dengan jumlah pengislaman yang ramai di Malaysia dan juga pengislaman di kalangan warga negara asing, maka Perkim bakal menerbitkan Al-Quran di dalam dua bahasa iaitu terjemahan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Tujuan penerbitan ini adalah untuk memberikan kefahaman yang lebih mendalam berkaitan isi kandungan Al-Quran kepada mu'alaf di dalam bahasa yang difahami. Al-Quran ini akan diberikan secara percuma kepada mereka yang memeluk Islam. Harapan perkim ialah penerima kitab al-quran ini akan memanfaatkan sepenuhnya pemberian yang diberikan